Tapi kalau Quran hanya mengaji, tidak dikaji, kita tak mengkaji Quran, kita hanya mengaji, akhirnya kita tahu benda itu dosa, tapi tak rasa takut pun akan azab Allah. Kita tahu benda itu dosa. Tak ada orang Islam yang tak tahu tutup aurat tu wajib. Tak ada orang Islam yang tak tahu bahawa solat itu wajib. Tapi kenapa masih ramai mengaku Islam belum solat, yang wanita belum menutup aurat, bahkan merasa aman daripada murka Allah. Datang peringatan-peringatan yang demikian, tak takut ke dengan azab Allah? Dia rasa relax je. Kau sibuk buat apa? Kubur kita lain-lain. Wa na'udzubillah min zalik. Kita doakan tanpa henti, penuh kasih sayang mereka ini, insya-Allah dapat hidayah Allah, berubah sebelum tarikh matinya. Ini yang kita minta. Jangan pergi kepada mereka dengan caci maki, sebab kita yang konon dah buat baik ni belum tentu kekal baik sampai ke mati. Tolong berkasih sayang dengan siapa sahaja yang Allah hantarkan kepada kita. Okey, muslimin muslimat. Baik. Maka anggapan ini adalah berdosa besar. Merasa aman bila buat dosa, tak takut dengan murka Allah, muslimin muslimat, ini adalah dosa besar dan amalan orang-orang munafik. Allah Subhanahu wa taala akan membalas perbuatan dosa dengan hukuman seksa di hari kiamat nanti. Masya-Allah, saya ulang. Allah akan membalas perbuatan dosa dengan hukuman seksa di hari kiamat nanti. Bila dengar kalimah seksa atas dosa yang telah dilakukan, muslimin muslimat dirahmati Allah, bagaimana hati kita? Sebab tu tepuk dada tanya iman. Kita tahu kita buat dosa, rasa takut ke tidak? Atau merasa aman, merasa sejahtera? Merasa aman sejahtera dengan dosa yang dilakukan, itulah munafik. Merasa takut, orang yang takut ni terus cari ubat. Orang yang sakit ni cari ubat. Orang yang takut ni minta perlindungan. Kat mana lagi aku takut, aku dah buat dosa ni? Maka tahu, kerana Islam mengajarkan tak ada manusia yang tidak berdosa. Hatta Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan daripada syurga kerana engkar kepada perintah Allah. Maka apa kata Nabi Adam dalam doa-doanya? Minta kepada Allah, yang aku ni zalim pada diri aku sendiri, ya Allah. Bila kita melakukan dosa dan seronok dengan dosa itu, sebenarnya kita sedang menzalimi diri kita sendiri. Maka bagaimana taubat Nabi Adam tanpa henti? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabb, aku ni dah zalim pada diri aku sendiri. Kalau Engkau tidak ampunkan dosa-dosa aku, ya Allah, maka termasuklah aku di kalangan orang-orang yang rugi. Siapa sebenarnya manusia yang paling rugi? Bukan orang yang dalam PKP ni rugi bisnes. Ya, anda rugi secara zahir. Semoga Allah gantikan dengan yang lebih baik. Segeralah pandemik COVID-19 ini berakhir. Tetapi bukan itu orang yang paling rugi di sisi Allah. Orang yang paling rugi di sisi Allah adalah dia tahu dia menzalimi dirinya dengan buat dosa, tapi tidak cepat-cepat kembali kepada Allah. Apakah itu kembali? Tawwab, berada di kalangan orang-orang yang bertaubat. Jadi siapakah orang-orang itu yang diberi keampunan oleh Allah? Wa illam taghfir lana, andai Engkau tidak mengampunkan kami, ya Allah, maka termasuklah kami di kalangan orang-orang yang rugi. Tak ada orang yang bersih dari dosa, muslimin muslimat. Semua kita pernah terjebak dengan dosa. Sama ada saat jahil kita dulu, saat leka alpa kita ketika muda. Hari ini rasailah kita ni seperti semua kita tak sempat dah untuk cuci dosa-dosa kita. Kerana apa Ustazah kata tak sempat? Kerana setiap kita sedang dikepung oleh ajal. Kita kata, ya Allah, panjangkan usiaku penuh keberkatan, ya Allah. Apa maksud panjang usia penuh barakah? Kawan-kawan kita sambut hari jadi, keluarga kita, anak-anak kita, ucapkan semoga usia yang ditambah oleh Allah ni penuh berkat. Apa guna panjang umur tetapi tidak gunakan kepanjangan umur itu kepada taubat dan menambah-nambah amal salihat? Ini manusia paling rugi. Dipanjangkan umur tetapi masih terus bermaksiat dan na'udzubillah mati dalam maksiat itu. Siapa kita untuk menyatakan, oh lambat lagi nak mati ni? Walau hebat mana suplemen yang kita makan, doktor mana yang hebat merawat kita saban bulan,
Tak ada seorang boleh beri jaminan umur insya-Allah 20 tahun lagi, panjang lagi ni, boleh enjoy lagi ni. Tak ada. Mata kita menjadi saksi sepanjang hidup ini ada orang sehat-sehat sahaja dimatikan oleh Allah. Lalu percayalah kita sedang dikepung oleh ajal. Nak lari ke atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang tak boleh. Bila Allah kata فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ السَّاعَةَ وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Apabila datang ajal kamu, minta cepat atau minta lambat satu saat, Allah takkan layan. Allah tak izinkan. Al-an, sekarang saatnya. Jadi sebelum datang saat itu, muslimin muslimat dirahmati Allah, tolong merasa takut apabila kita berbuat dosa. Rasa takut inilah yang akan push diri kita untuk segeralah bertaubat. Sekarang kita sedar atas dosa kita, taubatnya sekarang, bukan malam nanti. Oh, malam nanti nak kunci jam pukul 3 pagi nak solat taubat lah ustazah. La, taubatnya sekarang. Bukan suruh tutup handphone buat solat taubat sekarang, tapi cukup astaghfirullahalazim, aku bertaubat atas segala dosa-dosaku ya Allah. Setiap kali lepas berwuduk, kita minta Allah jadikan kita, golongkan kita di kalangan orang-orang yang bertaubat, tawabin dan mutatahhirin, orang yang suci di sisi Allah. Masya Allah. Muslimin muslimat, tengok surah Al-An'am ayat 44. Maka ketika mereka lupa peringatan yang telah diberikan kepada mereka. Jadi orang Islam mengaku beriman, tahu kita bahawa Allah menurunkan Al-Quran, datang Nabi SAW sebagai utusan untuk memberi peringatan. Apakah itu? Tazkirah. Kan manusia ni sifatnya selalu lupa. Muslimin muslimat dirahmati Allah, selalu lupa sifatnya. Jadi bila sifatnya selalu lupa, dia perlu kepada peringatan. Tazkirah. Tazkirah para asatizah yang kita jemput-jemput masjid surau tu pun, yang bercakap kat TV radio tu pun, dia tak ambil daripada sumber lain, hanyalah daripada Quran Sunnah. Betul ada ijma', ada qiyas, tetapi sumber perundangan utama dalam Islam adalah Quran dan Sunnah. Jadi yang kita ambil ni daripada surah Al-An'am ayat 44. Tahu ada macam-macam peringatan, tetapi maka ketika mereka lupa peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami membuka semua pintu kesenangan untuk mereka. Kalau kita tak faham maksud terjemahan ini, muslimin muslimat dirahmati Allah, saat kamu seronok meninggalkan perintah Allah, Allah suruh kita buat segala yang Allah perintah, tinggal segala yang Allah larang. Tapi ramai hidup atas dunia ni manusia yang tinggal perintah Allah, buat-buat lupa. Larangan Allah pula dia seronok buat. Manusia macam ni, ni yang saya kata meremang bulu roma. Kami membuka semua pintu kesenangan untuk mereka, sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, kami seksa mereka dengan sekonyong-konyong. Maka ketika itu mereka diam berputus asa. Sebab tu ada orang yang lagi dia buat dosa, lagi dia syok, lagi dibukakan pintu-pintu kesenangan. Sebab dia langsung tak nak bertaubat kepada Allah. Dia tak mencari orang-orang soleh-solehah yang boleh pimpin tangan-tangan dia, bawa langkah kaki dia ke jalan kebaikan. Ingat ya, kita berada dalam bulan hijrah. Tengok, hijrah ni maksudnya perpindahan. Mesti bukan sahaja Nabi SAW bersama sahabat karib Abu Bakar As-Siddiq hijrah dari segi tempat daripada Mekah ke Madinah. Bukan tempat sahaja, tapi kita berubah, hijrah daripada perangai buruk kepada perangai baik.